ini ya QS satu badan penerapan institusi pengajian tinggi telah mengeluarkan ranking ya, bagi peringkat ASEAN untuk tahun 2015. Untuk USM kami bersyukur kerana ranking Universiti Sains Malaysia telah meningkat baik dari segi prestasi dan berada di tahap 49 antara universiti-universiti di Asia. Pencapaian ini diukur melalui lebih daripada 10 asas pengukuran, antaranya ialah asas-asas reputasi akademik dan juga majikan, dan juga daripada segi penerbitan, termasuklah bagaimana universiti ini dilihat berjaya dalam program pengantarabangsaan melalui pelajar-pelajar antarabangsa yang datang ke universiti. Kami telah meneliti data-data yang diberikan dan mendapati bahawa ada peningkatan prestasi daripada tahun 2014 ke 2015, dan melihat bahawa peningkatan yang baik di dalam pengukuran penerbitan yang mengukur bilangan sitasi dan mengukur bilangan pensyarah yang mempunyai penerbitan yang diiktiraf. Di samping itu, kita juga melihat bahawa ada peningkatan di dalam reputasi akademik dan juga majikan. USM akan terus memperhebatkan dan mempertingkatkan lagi usaha-usahanya untuk memastikan bahawa bidang-bidang niche yang boleh menjadi kompetisi utama universiti diberi penekanan dan juga disokong oleh universiti. Bidang kompetensi ini ialah dalam bidang sains persekitaran, di mana USM pada hari ini dimaklumkan bahawa adalah universiti yang terbaik di ASEAN dalam bidang sains persekitaran, dan juga adalah di peringkat 50 terbaik di peringkat dunia, iaitu berada di tahap 31 pada tahun ini. Dalam penerapan, pelbagai kaedah digunakan, dan kaedah ini yang digunakan oleh QS memberikan satu petunjuk kepada universiti bahawa perkara-perkara yang diberi perhatian, terutama di dalam kualiti graduan, kualiti ahli akademik dan juga kualiti penerbitan, adalah asas kepada menjayakan program universiti pendidikan dan juga program APEX, iaitu kecemerlangan universiti. USM akan terus berusaha untuk mempertingkatkan prestasinya dalam bidang-bidang yang disebutkan tadi, di samping berusaha meningkatkan bilangan pelajar antarabangsa yang berkualiti dan juga bilangan pensyarah antarabangsa yang berkualiti dan sesuai untuk digunakan dan diambil bagi mempertingkatkan potensi bakat-bakat yang ada di universiti. Dalam kedua-dua hal ini, universiti berpendapat bahawa kolaborasi di peringkat antarabangsa dalam bidang akademik
adalah satu halu tuju yang boleh digunakan untuk mengurangkan tekanan kepada pelaburan modal yang tinggi untuk menyediakan asas-asas kepada pelajar-pelajar antarabangsa yang datang ke Universiti Sains Malaysia. Melalui kaedah ini, universiti akan terus berusaha untuk menawarkan program-program secara persisih di luar negara dan juga program-program kolaborasi akademik dalam konteks ijazah berkembar ataupun ijazah bersama pada satu hari nanti. Sekali lagi, kami ingin mengucapkan terima kasih kepada semua pelajar dan juga pensyarah UiSM yang berusaha keras untuk mempertingkatkan prestasi mereka dalam penyelidikan dan juga kemahiran mereka sebagai graduan yang boleh diiktiraf di peringkat dunia.